Hi perang sa kantinan, good morning ba from namo tige mang sa sa tayo mga sakso yang ni kita lupa blog video na tige mang ada alde na si mang nakatit ki video ra pa nga tige mang tawa nga may video ko ra pa nga na si mang ni video ko zol zol yang ba ang ada ako sil ke parang china may ke full deliver ka ako nga na si mang nakatit ki miskat ken Kau ini kata paru ya kau bang. Ini ni cung nak kau ni cakap macam mana cakap ni pun nak buat ni. Tadi cung nak kau ni dia cakap tanya, dia minta ada main road tu nama dah, dia minta ada sebenarnya so Krishna yang nak bisung dia deliver kau ni, Krishna yang nak bisung dia main gadis dia, aku no ada tanya. Bazar bazar nak deh. Yan ramah pangan nak cium nama sokat tinggal ya. Ya pas lebar bang tadi, gold pernah cium dari kita. Pas ni kisah dari apa tu? Aram ram ke singa simpan kamu nak sal di raki ya. Sebuah anak makta simbang dan tiang ingat Thank you.
Tadi sengar ke gario watak teng ha. Wah gigi ni pun wah. Si tu nama orang ha. Ada watak tanjok, tapi mung bisong uci tu niso nasan naik no. Saya yang tang tang di tu kene macam tu ha. Tadi bisong na bos tu kene katman ha. Tadi sengar eskagi no. Ya mung tadi sengar nokci lagi no. Bosu katman ha, tak ada singa nokci lagi no. Tak sini singa singa sari dos ni gari kesa serapai ha. Aha, tak sini sabda emang tak ada dos tak sini gari suatu tu nak ajok. Gari nokci lagi pelengah ha. Bosu rang pada watak mana ha gari